Sempena Majlis Ilmu, perayaan sambutan Hari Keputeraan Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam ke-72 tahun. Satu majlis ceramah perdana Majlis Ilmu akan diadakan pada hari Khamis, 21 Rabiul Awal 1440 Hijrah bersamaan 29 November 2018 Masihi bertempat di Dewan Plenary Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas. RTB akan menyiarkan langsung majlis ceramah perdana tersebut pada pukul 9.35 pagi